Hello guys, welcome to my channel. Sebelum tu, jangan lupa untuk like and subscribe channel Arifzak Langkawi, okay? Subscribe tu percuma guys, cuma tekan je. Thank you, selamat menonton. Okay guys, hari ni aku dekat Langkawi juga, kat Kuah. Dan hari ni aku nak mengai, tengok lah, aku bottom je kot hari ni. Okay. Main dengan Pak Long dan saja layan Pak Long tu. Pak Long. Wait a minute. Who are you? Kan, hari ni aku guna umpan hidup. Sotong hidup ni. Seko. Kan. Anak tu dah siap. Buat tu kan, dia makan ni contohlah kan. Kalau dia tak makan, tak makan lah. Okay, depan ni je. Hehehe boy, depan-depan tu nampak, boleh nampak gunung raya. Gunung raya depan tu. Okay, depan ni je ada jeti kan. Dekat-dekat ni je. Tu dia alun peri pun kena tak. Aduh. Okay, selamat. Okay, selamat. Jangan kumpau sudah. Okay. Boyalah pelajar biasa biola mari. Itu. Itu. Aku tu biola mari kunci belum baiknya. Ialah pelajar biasa biola mari. Itu. Few moments later. Hey, itu dia. Lepas dia Pak Long. Itu dia. Nak. Mana? Alhamdulillah. Itu dia. Itu dia. Akhirnya. Alhamdulillah. Aduh. Es lo. Es meme berani ni. Sudah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh,
Nice, nice. Alhamdulillah. Thanks for watching. Please like and subscribe. Rezeki. Thank you.